Wartawan Sukan Liberia T, Kla Wesley JR, teruja dengan perkembangan Klub Johor Darul Ta'zim dan turut mengikuti keputusan perlawanan pramusim JDT di Dubai. Beliau dan rakan-rakan turut terkejut dengan tahap permainan pasukan Liga Super Malaysia, dianggap bagus dan kompetitif. Sementara itu, dalam ruangan komen Facebooknya, beliau dan rakan-rakannya turut membincangkan JDT dan Liga M. Klub Malaysia Johor meneruskan pramusim mereka di Dubai dengan kemenangan 1-0 ke atas Klub Rusia Lokomotiv Moskow. Mereka telah memenangi 3 daripada 4 perlawanan pramusim setakat ini. Pasukan Rusia masih kuat, tetapi JDT sudah berada dalam liga mereka sendiri, jadi mereka berada dalam kedudukan untuk mengalahkan pasukan dari Rusia.